Pada muka surat yang kedua dalam nota yang saya berikan itu berkaitan dengan apa yang disampaikan oleh Abi Suja di sini. Ada sedikit lagi masa kita. Pada muka surat yang keempat juga, hukum menggunakan bejana ataupun bekas daripada emas dan perak. Pada muka surat keempat, paragraf yang bawah, tidak dibenarkan menggunakan bejana, menggunakan bekas, cawan, pinggan, garpu, sudu, gelas, mangkuk terbuat dari emas dan perak, dan dibenarkan menggunakan bekas yang terbuat dari selain daripada emas dan perak jika ia adalah benda yang suci. Mangkuk yang terbuat dari tulang boleh ke? Boleh jika tulang yang suci. Tulang lembu yang dah disembelih boleh digunakan untuk buat sudu. Tulang unta yang disembelih boleh digunakan untuk membuat sudu. Boleh digunakan untuk membuat cawan. Tapi binatang yang mati bukan karena disembelih najis dan tetap akan berkekalan menjadi najis. Wallahu taala a'la wa a'lam. Dan terakhir dalam nota pada muka surat yang ke-13 ada beberapa hadis di situ. Yang pertama dari Abu Al-Mulay, dari ayahnya Rasulullah melarang untuk menggunakan kulit binatang buas. Itu yang tadi kita sebutkan. Dan dalam riwayat At-Tirmizi dia melarang untuk duduk di atas kulit binatang buas. Maka kulit kucing haram untuk kita gunakan. Kucing masih hidup suci, tapi dah mati najis, maka bulunya juga najis. Kemudian sahabat-sahabat kami berpandangan larangan menggunakan bulu binatang buas disebabkan karena bulunya tidak suci meskipun disamak. Ya, dia najis, selama-lamanya najis. Kemudian hadis yang kedua, an Ummi Salamah, dari Ummu Salamah, nama beliau adalah Hind. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang minum dalam bekas yang terbuat dari perak, sesungguhnya ia hanya memasukkan api jahanam ke dalam perutnya. Haram minum, makan menggunakan bekas yang terbuat dari emas dan perak. Dalam satu riwayat yang lain juga, sesiapa yang minum dalam bekas yang terbuat dari emas atau perak, sungguh dia hanya memasukkan ke dalam perutnya api neraka jahanam. Wallahu taala a'la wa alam. Maka ya Kak, Puan? Kalau dalam bekas emas, kalau yang bersaju emas. Oke. Yang terbuat dari emas ataupun dihiaskan dengan emas sama haram. Tapi sama seperti haram-haram yang lain. Haram ini berperingkat. Orang yang minum arak satu sudu dengan orang yang minum arak satu cawan, dua-dua haram. Tapi lain. Sama seperti cawan yang 100% terbuat dari emas dengan cawan yang terbuat dari bahan yang lain, tapi bunga ukiran dia itu yang dari emas, dua-dua haram. Tapi sama macam itu, haramnya berbeza. Tapi tetap apa yang namanya haram adalah haram. Orang yang mencuri duit 1 ringgit dengan orang yang mencuri duit 1 juta ringgit, haram dua-dua. Tapi sama ke? Tak sama. Tak sama, dosanya mungkin lain, tengok pada keadaan. Tapi tetap emas jika digunakan sebagai hiasan pada pinggan, pada sudu, tetap disifatkan sebagai sesuatu yang haram. Digunakan untuk isi makanan dan buah-buahan adalah haram, tapi tidak membuat makanannya menjadi haram. Makanan tetap suci. Orang masak menggunakan periuk yang terbuat dari emas, makanannya halal. Yang diharamkan nih perbuatan dianya menggunakan itu. Sebab emas tidak membuat makanan menjadi najis. Emas tidak membuat makanan menjadi haram. Yang haram adalah pada penggunaan. Haram pada penggunaan, bukan kesan dari
emas dan perak yang membuat kotor ataupun menjadikan ia najis. Okey. Kalau kata tadi emas itu alat makanan. Aku masuk hadis ni. Orang yang minum dalam bekas yang dibuat dari perak, sungguh ia hanya memasukkan api jahanam. Ya. Air itu api jahanam. Okey. Ada kata. Betul. Datuk bertanya, yang dimasukkan ke dalam perut adalah api jahanam. Itu di antara bahasa kiasan yang digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab yang masuk ke dalam perut kita adalah nasi, yang masuk ke dalam perut kita adalah sup, yang masuk ke dalam perut kita adalah makanan. Tapi kerana perbuatan itu haram, seakan-akan yang kita masukkan itu adalah api neraka. Sama seperti ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, orang-orang yang memakan harta anak yatim, dia makan api neraka. Innama ya'kuluna fi butunihim nara. Kita tak nampak pun dia makan api, yang dia makan pun makanan-makanan yang sedap, tapi hakikatnya perbuatan itu membawa dia kepada api neraka. Maka jika orang yang makan dari sesuatu yang terbuat dari emas tanpa dia tahu, dia pikir apa ini warna cantik, tapi dia tak tahu bahwa dia dijamu oleh seseorang pada pinggan emas. Dia makan, dia tak sangka pun itu adalah emas, maka tak jadi apapun, tak jadi berdosa, tak jadi neraka. Tak jadi dosa, tak jadi neraka sebab tak tahu. Ya. Kemudian yang kedua, orang yang tahu berdosa tapi kemudian bertaubat, dia tak wajib muntahkan apa yang dah masuk. Orang tahu itu salah, dia buat juga. Nak cuba. Okey. Sekarang ni kan dia ada coklat yang ada gofret. Betul yang tu beli. Memakan emas. Emas bukan najis. Emas dimasukkan ke dalam mulut, dia tak menjadi haram. Boleh ke menelan emas? Boleh. Gigi emas boleh ke? Boleh. Tapi nanti bercampur dengan makanan, tak ada isu apapun. Ya, yang tak boleh apa? Gunakan pinggan, gunakan cawan, gunakan sudu ke emas. Itu yang Rasulullah larang. Nak gunakan sebagai gigi, ini setiap hari bercampur dengan makanan, gigi tersebut dengan emas, tak jadi isu pun. Ya, meskipun kaum lelaki pakai gigi emas, jangan, kecuali memang tak ada bahan yang lain. Sekarang pun orang malu pakai gigi emas. Tapi boleh jika tidak ada bahan yang lain. Tak ada soal. Lelaki marah makanan kita emas kan. Mesti ada kedudukan. Kita apa kedudukan dia makan emas. Okey, memakai cawan, pinggan, emas, apa keburukannya? Keburukan secara zahir dia tak ada. Keburukan yang ada pada itu dia bernilai emosional, maknanya dahulu ia menzahirkan kesombongan. Ianya menzahirkan kesombongan. Orang yang menggunakan itu menzahirkan kesombongan. Maka di situ di antara hikmah utama pelarangannya. Ya. Tapi jika sombong, memang orang sombong dengan guna apapun. Cawan plastik pun dia boleh sombong, tapi tak jadi haram. Haram sombongnya. Maka, Ustaz, saya gunakan cawan emas, tapi saya tak sombong. Tetap haram. Nak sombong ke tak sombong, kalau yang dah haram adalah haram. Maka, Ustaz, saya minum arak tapi saya tak mabuk. Haram arak. Nak mabuk ke tak mabuk itu perkara yang lain. Sombong ke tak sombong, dia jika bendanya adalah haram. Wallahu taala a'la wa alam. Selesai pertemuan kita di petang hari ini. Semoga ada kebaikan, ada manfaat yang kita dapatkan. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batilan warzuqna tinaba. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah,
betulkan dan luruskanlah kesilapan kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, mudahkanlah kami untuk mengamalkan ilmu yang bermanfaat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.